Tuan-tuan semua sihat ke? Alright. Okay. Assalamualaikum kepada semua. Kalau anda melayari di YouTube, ini adalah video rakaman bagaimana untuk kita retrieve kembali password kita. Password kita lah dekat Taobao. Alright. So, insyaAllah. Okay. Ini link yang saya bagi dekat Zoom. Alright. So, tuan-tuan, sekarang ini saya akan share bagaimana saya nak adjust password yang kita dah lupa lah. Kita nak buat baru kan. Ada dua kaedah. Satu, dekat mana? Satu, kita boleh adjust dekat laptop. Kita boleh adjust dekat laptop. Itu yang pertama. Okay. Yang kedua, tapi kena adjust dekat laptop ni, isu dia adalah daripada luar lah, daripada website luar tu dia ada tulis kataan forgot password dari luar. Tapi saya rasa lagi mudah kalau kita guna apps Taobao. Lagi mudah menggunakan apps Taobao. Okey, boleh saya tahu mereka yang dah ada account ni yang sekarang ni memang ada apps Taobao ke tidak? Nak tahu dululah. Anda ada apps Taobao ke tidak? Dah ada eh? Puan Zawani dah ada, Tila dah ada. Belum. Kalau belum, install sekarang. Kalau belum, install sekarang apps Taobao anda. Okey. Ini contoh apps Taobao. Saya share screen. Di mana yang anda nampak sekarang, saya akan cari saya punya apps Taobao. Ini dia. Nampak tak yang mana ada keluar 12-12? Yang ada keluar 12-12. Seperti yang saya highlightkan ni. Nampak eh? Yang ni. Ini adalah apps Taobao. Yang mana belum ada apps Taobao, silalah untuk download apps Taobao sekarang. Dekat Google Play Store atau dekat App Store. Okay. Okay, anda boleh tengok dulu macam mana saya buat. Lepas tu apa nama ni, kita go through sama-sama. Kemudian anda buka dulu apps Taobao anda. Anda buka apps Taobao anda macam biasa. Alright, saya nak tahu jugalah kalau anda dah buka apps Taobao anda ni, tuan-tuan. Okay, maknanya sekarang ni adakah anda sedang login, dah siap login macam saya? Bila kita klik profile, dia keluar nama macam ni kan. Adakah anda sudah ada account? Maknanya dah memang proceed. Dah proceed, dah ada account. Cuma lupa password dia sahaja. Okay, nak tahu dulu. Siapa? Yang mana, makna katanya dia dah ada account Taobao, dah ada apps Taobao dan boleh login dah. Puan Zawani kata, saya. Dia kata, dia punya account memang siap sedia. Cuma isunya lupa password sahaja. Right. Tak tahu password apa dalam Taobao dia ni. Okay. Yang lain macam mana? Jocelyn Pagal. Macam mana tu? Siapa lagi yang ada kat sini? Tuan Alimuddin macam mana Tuan Alimuddin? Adakah sudah ada account? Okay. Tuan Ashraf sebab baru download kan? Okay. Tuan Ashraf kalau sebab baru download. Baru download, dia kena login lah. Nak login senang je. Pastikan keluar paparan ni, dia dekat bawah ni, area bawah sini, dia ada butang orange. Dekat bawah ni, dia ada butang orange. Kat sini mesti ada butang orange. Kalau ada butang orange kat sini, maknanya kena login. Gitu. Nak tahu cara macam mana? Tengok video rakaman semalam. Cara nak login dia, tengok video rakaman semalam. Okay, so sekarang saya nak tunjuk dulu dekat mana area untuk anda reset password anda. Okay, tengok betul-betul. Nak catat nota dulu, catatlah. Okay, pertamanya anda kena pergi dekat profile. Tekan pada kepala bulat bawah kanan. Dekat bawah ada kepala bulat. Dekat mana kepala bulat tu? Tak nampaklah, coach. Senang sangat. Tengok anak panah saya tunjuk ni. Ni dia. Nampak semua orang eh? Ni, saya tunjuk ni ha. Ni dia, anak panah ni. Ni, dia berada dekat bawah kanan sekali. Dia berada dekat bawah kanan sekali.
Bawah tu belah kanan. Okey. So, kalau anda dah jumpa, bila klik dekat sini, dia keluar profile, betul? So, apabila dia keluar profile, tuan-tuan dan puan-puan, apabila dia keluar profile, apa yang perlu anda buat adalah tolong untuk cari setting. Setting dekat mana tu? Setting ada tuan-tuan, dekat atas pula, atas di sebelah kanan. Nampak yang saya bulat ni? Ha, dia ada laman skru. Ini adalah setting. Itu adalah setting, tuan-tuan. So, saya tekan pada setting sekarang. Saya tekan pada setting sekarang. Saya akan tekan pada setting sekarang. Okey, so bila saya tekan setting, apa yang berlaku adalah dia akan keluar senarai ciri-ciri yang anda boleh buka, boleh edit dan boleh buat apa sahaja dekat bahagian profil kita. Dia ada account security, dia ada payment security, semua benda ada. Cuma kena terjemah dululah. Jadi tak faham kan? Tapi kita fokus. Kita fokus kepada apa? Kita fokus kepada lokasi penting untuk tuan-tuan tekan. Dekat mana sepatutnya tekan untuk tengok security? Tolong bagi tahu dekat Puan Syazwani, bagi tahu dia tekan audio tu. Ah. Puan Syazwani, tekan audio anda. Tekan Wi-Fi dan selular. Eh, kalau tak tekan, memang tak dengar apa satu pula. Alright. So, dekat sini tuan-tuan, dekat sini anda perlu cari perkataan ini. Tengok yang tempat saya bulat. Ini. Ini adalah account and security. Account and security. Ini adalah tempat account and security. Okay, so tekan. Bila sudah tekan account and security, tuan-tuan, tempat untuk kita reset password. Tempat untuk kita reset password dekat mana? Pertama, anda boleh semak dulu. Betul tak ini nombor telefon anda? Betul ke nombor telefon anda? Kalau yakin sudah betul, maka ini sah account yang anda miliki lah. Dan untuk itu, anda perlu tekan dekat mana tu? Perlu tekan dekat sini, tuan-tuan. Perlu tekan dekat sini untuk reset password anda. Untuk reset password anda, kena tekan dekat area berkenaan, tuan-tuan. So, selepas itu, siapa cerdik dia akan ambil gambar saya punya ni. Siapa cerdik dia akan screenshot, dia akan ambil gambar apa yang saya sampaikan. Lepas ni dia akan buat, dia akan ingatlah. Baru Tuan Alimuddin nak buat. Alright. Okay. So, tuan-tuan dan puan, selepas itu, apa yang akan berlaku adalah bila saya tekan, dia akan bawa pergi ke page ini, tuan-tuan. Tunggu sekejap. Bagi masa dia baca sekejap. Alright. Okay, dia akan sahkan akaun kita dulu. Yes. Baru dia akan keluar benda ini. Baru dia akan keluar perkara ini, tuan-tuan. Sekejap. Saya highlightkan. Dia akan keluar perkara ini. Maksudnya adalah, di kotak yang pertama ini masukkan old password. Manakala dekat sini adalah masukkan password yang baru. Isunya adalah kita tak ingat langsung, tuan-tuan. Tak ingat langsung old passwordnya apa dia? Apa old passwordnya? Alright. So, bila tak ingat, okay. So, kita dah macam lupa lah kat mana kan. Sekejap, saya pun nak terjemah dululah page ni. Apa dia punya solusi dia. Dia ada bagi tahu tak kalau macam terlupa old password dekat mana? Sekejap eh. Mula-mula saya screenshot dulu. Saya screenshot. Kemudian saya akan cari. Saya install apps Google Translate tau. Google Translate ada apps. And then saya cari gambar untuk terjemah. Okay. Seperti mana yang anda nampak sekarang ni. Kalau dekat atas ni maksudnya enter the current login password. Alright, kita pangkah. Dekat bawah ni adalah confirm new password confirmation. Okey, tengok yang kat bawah ni. Apa arahan yang dia bagi tahu? Confirmation. Oh, dia bagi tahu syarat-syarat password aje. Alright.
Okay, must English letter, number or symbol, and at least two type of letter, numbers and punctuation marks. Right. Okay, that's okay, that's okay. Tak ada masalah. Kalau ini yang berlaku, so, right. Okay. So, kalau ini berlaku, cuba kita akan tengok dekat sini. Ada apa-apa arahan dia? Saya pun, ni lah. Apa nama ni? Tak pasti dia punya tulisan Cina ni rujuk kepada apa. So, saya guna Google Translate lah. Google Translate punya apps. Bentar. Okay. Kita akan tengok lagi. Ada tempat-tempat lain lagi tak? Atas ni apa dia? Member name. Ini apa dia? Phone number. Ini apa dia? Modify login password. Ini apa dia? Alipay account. Authentication. Use key. Alright. Sweet face. Voice verification. Security tool. Login to device management. Account log. View recent sensitive. View current online device. Kita boleh check eh. Kita boleh check kita pakai device apa yang sekarang tengah online. Or the phone is lost. Log account. Fill in security password. Cancel account. Alright. So, kita pun dah terlupa. Nak modify pun tak ingat apa current password kita. Tapi kalau anda ingat, di situ adalah tempatnya untuk kita modify login password. Itu kalau case kita masih lagi ingat password apa yang sekarang. Tapi isu sekarang, kita lupa lah password kita yang sebenar kan. Okey, cuba kita buat perkara ini. Boleh tak tuan-tuan dan puan-puan install apps Alipay sekarang? Ini adalah apps Alipay. Kita akan cuba apa nama ni, recover melalui apps Alipay. Mungkin ini adalah cara yang kedua. Adakah ada yang dah ada apps Alipay ke belum? Boleh boleh komen. Kalau belum, sila download sekarang apps Alipay. Right, ada ke tuan-tuan apps Alipay? Boleh komen. Okey, ada eh. Right. Yang lain, yang lain? Yang lain ada tak apps Alipay? Ya, Syarwani. Apa masalah tu? Tuan tuan Syarwani. Okey, ha, masuk. Okey, kalau apps Alipay ada, sila buka apps Alipay anda. Tengah download. Okey, baik. Tengah download. Kita bagi kawan-kawan kita download dulu. Okey. Anda hanya perlu login pakai nombor telefon sahaja. Dia akan bagi OTP and then settle. Tak perlu nak key in password. Alright. So pastikan anda sampai dekat sini. Kalau dia tanya international version, yes or no. Pilih sahaja no dulu. Pilih sahaja no dululah kalau anda dah siap download. Kemudian dia akan bagi tahulah nak sign up ke. Sign up. Right. Tuan Syarwani, sabar ya. Saya nak ajar tu cara retrieve password. Sabar, sabar, sabar. Semua orang ada problem. Kita buat satu-satu, okey? Right. So, saya nak semua orang pasti ada account Alipay terlebih dahulu. Tuan Alimuddin, apps Alipay ada dalam dalam phone? Tuan Ali kita, ada apps Alipay dekat phone? Apps yang saya tunjuk sekarang. Yang ni. Yang ada lepak-lepak bahasa Cina warna biru ni. Alipay. Alipay. Kalau ada, beres. Kalau tak ada, oh tengah download. Tuan Ali Udin kata tengah download. Right. Right. Tunggu kawan-kawan kita. Dah siap download, bagi tahu. So, pastikan anda semua dah boleh masuk sampai sini. Right? Don't worry, dia sangat mudah. Don't worry, dia sangat mudah sebab dia dalam bahasa Inggeris.
So senang je. So bila dah apa nama ni just login, pakai apa nama ni, pakai nombor telefon, lepas tu dia akan bawa kepada yes or no, nak ke international version, tekan je no. Okey, tak apa, kalau yang lain slow tengok saya dulu ah. Pastikan anda dah boleh login ah. Pastikan anda dah boleh login. Cara untuk anda retrieve password Taobao adalah pergi dekat Mi. Anda pergi dekat Mi. Okey, anda boleh ambil gambar dulu. Saya tunjuk kat mana. Anda boleh screenshot apa yang saya tunjuk sekarang. Okey, pertamanya saya akan pergi dekat Mi. Mi ada dekat bawah. Di sebelah kanan bawah. Okey, nampak tu yang saya bulat ni. Pergi dekat Mi. Di bahagian bawah. Okey, anda boleh screenshot sekarang. Okey, bagi yang slow, saya tunjuk je dulu. Okey, selepas itu dah letak, dah tekan Mi, dia akan bawa pergi mana? Bila dah tekan Mi, dia akan bawa pergi ke sini. Ini maksudnya di bahagian, tuan-tuan dan puan-puan, di bahagian mana? Di bahagian profile. Of course, kalau anda mempunyai akaun baru, dia akan keluar nickname unset. Maksudnya tak ada nickname lagi. Sebab anda baru sahaja daftar atau anda baru sahaja login ada akaun Alipay. Baru je ada akaun Alipay. So anda tak set apa-apa pun lagi. Alright? So macam biasa, apa yang perlu anda buat adalah pergi dekat setting. Setting dekat mana? Dekat atas ni. Nampak ni? Ha, boleh screenshot. Pergi dekat setting. Ah, anda kena pergi dekat setting terlebih dahulu. Lepas itu, apa yang perlu anda buat adalah ini adalah ruangan di mana anda boleh jumpa account and security, payment setting, nak larger tax dan macam-macam lagi. Untuk itu, saya nak anda screenshot sekarang. Apa yang perlu anda buat adalah pergi dekat account and security. Pergi dekat account and security. Pergi dekat account and security. Okay, so anda kena tekan dekat account and security. Ya, dah siap ambil gambar? Okay, bila saya tekan account and security, dia akan bagi tahu kepada saya ini nombor telefon saya ataupun ini juga boleh dijadikan username account Taobao kita, iaitu 60-60-60 ini merupakan username account Taobao kita juga. Anda boleh guna untuk login akaun Taobao nanti. Tak ada masalah. Untuk isu tak ada password atau nak tukar password, anda terus pergi dekat sini. Pergi dekat login password. Pergi dekat mana? Pergi dekat login password. Ambil gambar. Okey? Anda kena tekan dekat login password. So, apa yang saya buat sekarang ini adalah saya hanya perlu tekan login password sahaja. So, and then dia akan keluar security check. Lepas tu dia akan keluar change login password. So, dekat sini adalah peluang untuk anda recover balik account Alipay Taobao, Taobao password anda. Sebab apa ditanya apa? Do you remember the password? Anda masih ingat lagi tak password Taobao anda? Tak ingat. So, bila tak ingat, anda hanya perlu tekan no sahaja. Tekan no sahaja. Bila anda tekan no, apa yang akan berlaku adalah okey, apabila anda tekan no, anda tekan no sekarang, lepas tu dia akan tada, dia akan bagi pengesahan dekat telefon kita, sila masukkan nombor yang kita terima dekat telefon kita. Alright, so kita akan terima nombor tersebut. Alright, sekejap saya kena minta dengan isteri saya, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, sekejap ya. Alright, okay. Okay, sebentar. Sebentar ya, saya minta daripada saya dia terima ke tak nombor ni. Okay. Adakah isteri saya ada terima nombor dekat SMS?
Alright, alamak, tak ada dapat pula SMS. Kalau buat waktu siang macam ni lah. Dia kadang-kadang dia ni lah, apa nama ni, payah betul dapat SMS. Mudah je, Mak Syaraf kata. Sangat mudah, very easy. Buat dekat Alipay memang sangat mudah. Okay, saya share lagi sekali. Okay, saya share lagi sekali. Saya nak tengok apa yang berlaku. Tak dapat pula. Right. Okay, right. Kita pergi kepada Alipay tadi tu. So, belum dapat lagi. Okay, saya tunggu sahaja dulu. Alright, sekejap lagi saya akan resend semula. Saya akan resend sekali lagi. Alright. Dia dah habis 4 saat lagi. 3, 2, 1. Okay, resend. Saya tekan lagi sekali untuk resend. Alright. So, kita doa semoga dapat. Saya punya ni. Saya cepat dia bagi SMS. Terbaik. Okay. So, apa yang berlaku? Anda akan dapat lihat untuk kita masukkan SMS sekali lagi, betul? Sebab saya dah buat semalam maksudnya. Semalam ni saya dah buat dah. Okey, tak apa. Kalau tak terima SMS, it's okay. Saya akan pergi dekat bawah ni. Have a receive it. Tapi tak apa, tunggu dulu dalam 16 second lagi. Okay. Betul. Kalau buat sekarang, saya rasa busy lah. Server dia busy. Better buat pada waktu malam. Buat pada waktu malam, insyaAllah kita boleh recover balik password dia. Saya cuba untuk kali terakhir. Kalau boleh lah. Kalau boleh. Okay, saya have a receive it. Saya tengok. Okay, apa ni? More. Apa ni? Alright. Saya kena terjemah dulu. Apa yang berlaku. Tak tekan kan, takut merosakkan account. So tak apa, jangan risau. Kita ada Google Translate apps. Dan saya akan tengok apa yang dimaksudkan kat sini. Every question code was not received. Okay, bawahnya apa dia? Okay, saya colorkan. Please check whether. Right. Okay, it's accepted by the security software. If it's dual card, dual standby phone, please check the SMS setup of the security card. Due to the operator network, they may be delete SMS, they wait positionally or try again later. If you have internally ported your number to the internet, please wait until this and try again. Itu je cara dia. Dia suruh saya, kena tunggulah. Right? So, kalau anda boleh follow, bila anda dah dapat kod, bila anda dah dapat kod, anda isi, nanti dia akan keluar dua kotak yang mana anda kena masukkan password baru. Kemudian anda akan masukkan password, satu lagi password baru yang samalah. Confirmation password. Lepas tu, okay, and then done. And then apa yang akan berlaku? Untuk anda login account Taobao nanti, buat macam mana? Iaitu, bila anda dah siap password dan sebagainya, tolong untuk anda buat macam ni untuk isi username anda. Macam mana tu? Nak isi macam mana? Okay, tengok betul-betul. Selepas anda activate new password dekat Alipay, anda kena tukar cara login Taobao anda di website phone atau laptop. Okay, terpulanglah. Alright. So, apa caranya? Apa caranya tuan-tuan? Caranya sangat mudah. Username kena tukar kepada 60-dash. 60-dash, kalau saya, ini nombor telefon saya. Alright. Kemudian password. Saya letaklah password. Sementara password yang saya ubah semalam. Macam tu. So, inilah account Taobao kita. Boleh ke? Boleh ke tu? Alright. So, adakah anda jelas setakat ini menggunakan sistem Alipay? Adakah jelas, tuan-tuan? Kalau anda ingat current password, cuma nak tukar saja, boleh buat dekat Taobao apps.
Tapi kalau anda langsung tak ingat password sekarang apa dia, anda kena pergi dekat mana tuan-tuan dan puan-puan? Pergi dekat Alipay. Itu sahaja. Okey, so akan tukar username ke? Username hanya guna nombor phone je pun. Bagi saya, nak ingat username dengan ingat nombor phone, saya paling ingat nombor phone. Betul tak? Betul ke tuan-tuan dan puan-puan? Bagi saya, kalau saya username, better saya ingat nombor phone daripada ingat nama. Kadang-kadang nama ni huruf besar tersilap pun salah, titik tersilap pun salah, simbol tersilap pun salah, nama ada nombor, nombor pun tak ingat. Ha. So baik guna nombor telefon. Tinggal takkan lupa juga 60 dash nombor telefon kita straight. Ha, baik buat macam tu. Lagi mudah kita nak ingat. Ha, saya rasa macam tulah. Okey. Alright. So, ada Tuan Syarwani tanya. Dia kata Google Translate tu buat macam mana? Senang sangat. Senang sangat, senang banget tuan-tuan. Okey. Saya share lagi sekali telefon saya bagi yang nak terjemah dia punya segala maknanya apps tu. Saya terpaksa guna Google Translate apps tau. Sebab apa? Sebab saya pakai iPhone. iPhone dia tidak ada apps yang boleh terjemah another apps. So saya kena install, saya pergi dekat App Store saya, saya carilah Google Translate. Ha. And then maka keluarlah ada Google Translate. Nampak tu? Google Translate apps. Anda pergi dekat apa nama ni, Play Store pun ada. Hanya install aja. Lepas tu anda masukkan jelah. Anda masukkan saja gambar yang ada tulisan Cina untuk dia translate kan. Very easy. Pergi kat foto and then cari screenshot yang kita ambil dari tu and then settle. Contoh saya buat adalah saya tunjuk perlahan-lahan contoh yang saya buatlah. Okey. Contoh mula-mula saya open Google Translate, dia akan pergi ke muka depan macam nilah. Ha, ini muka depan dia. So pertama saya nak tukarlah bahasa dulu. Saya carilah bahasa Cina. Lepas tu nak pergi kepada bahasa English atau Malay. Ha, terpulanglah. Lepas tu saya boleh type. Saya boleh type. And then saya boleh ambil gambar. Ini saya pun tekanlah import. Dekat bawah belah kanan ada import. Saya import. Saya import image tadi tu. Okay, macam tu. Dan dia akan scan. Mana dia jumpa tulisan Cina. So saya pun pilihlah. Pak. Oh, ubah sesuai kata laluan log masuk. Oh, ini pula akaun Alipay. Oh, ini pula pengesahan. Ah, dalam bahasa Melayu pun boleh buat. Pengesahan suara. Ah, so segala maknanya benda lah. Ah, macam tu. Okay, so okay ke? Jelas tak? Ah, mudah je pakai Google Translate. Ini hanya digunakan kalau kita nak terjemah gambar, terjemah kedai seller. Kan dia bagi gambar. Dalam gambar tu ada ukuran dalam bahasa Cina. Tak faham. So saya gunalah kaedah macam ni. Alright? Okey ke semua? Okey ke? Nampak tak caranya? So tuan-tuan dan puan, anda boleh rujuk semula video yang saya share ni dekat YouTube. Alright? Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok balik kalau anda terlupa. Contoh je. Sangat mudah untuk anda retrieve balik password Taobao anda. Dan anda boleh login akaun Taobao semudah itu. Hanya kena ingat, kalau anda dah ubah dekat Alipay, anda kena ikut login menggunakan nombor telefon sebagai username, 60 dash, password adalah password yang anda baru adjust tadi tu. Okay, kalau dah ada akaun Taobao, tak perlu install Alipay kan? Untuk Jusani Pagal, tahu tak apa objektif kelas tambahan petang ni? Tahu ke apa objektif kelas tambahan petang ni? Kita nak retrieve password Taobao. Kita nak dapatkan password Taobao yang kita terlupa. We forgot to memory our account Taobao password. So what we do? The first one, we try configure, we try figure out at Alipay, at apps Taobao. Kita nak settle dalam apps Taobao. Tapi kalau nak ubah dalam apps Taobao, kita kena ingat password sekarang. Password baru kita tahu. Password sekarang ingat tak? Tak ingat juga. So kita move to Alipay account. Kita change dekat Alipay account. Bila kita dah change dekat Alipay account using the same number and so on, dekat situ kita akan ubah password dekat situ. Daripada situlah baru kita pindah ke website Taobao. Sekejap saya lukis bagi orang tak tahu kelas petang ni tentang apa. Okey. Pertama,
Jom eh. Okay, new board. Alright. Pertamanya, untuk tuan-tuan dan puan-puan, pertama, kita nak ubah password Taobao menerusi apps Taobao. Okey. Satu, anda wajib ingat password sekarang. Kalau tak ingat, anda tak boleh ubah password baru. Okey. Dua, kalau tak ingat password sekarang, kita akan pindah ke apps Alipay. So, dari apps Alipay, kita boleh ubah password baru tanpa isi password sekarang. Cuma kena dapatkan SMS pengesahan dari di telefon kita. Kemudian baru isi password yang baru. Okey. Okey, faham kan? Selepas tu kita akan boleh login website Taobao dekat Google Chrome di telefon atau di laptop. Link website adalah world.taobao.com. Okey. Di login, anda kena ubah sedikit cara, iaitu jangan letak username lama. Sekiranya ada username sebelum ini. Okey. Hanya perlu ikut kaedah berikut. Username 60-. Right password. Okey. Ini sekadar contoh. Jangan login pakai akaun saya. Alright. Ah, nampak? Ambil gambar. Kalau tak faham lagi. Ya, inilah bendanya saya nak bagi tahu. Yang masuk ke kelas pada petang ni, saya nak ajar anda cara nak ubah password Taobao anda. Mula-mula guna app Taobao. Tapi untuk ubah password di app Taobao, anda kena ingat password sekarang. Tapi isunya, ramai orang kata, password sekarang lah yang lupa. Itu yang saya nak password baru tu. Okey, kalau begitu, kita pindah ke apps Alipay. Dekat apps Alipay, dia akan tanya kita, anda masih ingat ke password sekarang? Tak ingat, pilih no. Tekan no. Bila dah tekan no, kita kena isi nombor pengesahan yang kita terima dekat SMS. Lepas itu, kita dah dapatkan pengesahan, dia akan keluar dua kotak, iaitu kena masukkan password baru and then pengesahan password baru. Lepas tu tekan confirm ke apa benda ke, dah lepas tu dia verify, berjaya. Lepas berjaya, anda kena ubah cara nak login dekat website anda. Bila anda buka laptop, anda buka phone, buka Google Chrome, tengok video rakaman semalam. Saya ada cerita tentang Google Chrome ni. Anda nak ubah Google Chrome macam mana, nak sama macam laptop. Ada dalam video rakaman semalam, anda tengok, perhati, study and then lepas tu anda follow apa yang saya buat. InsyaAllah anda boleh login dengan password yang baharu. Okay. Are you clear or not? Jelas tak penerangan saya? Okay. Jelas tak? Untuk pertanyaan Tuan Ashraf, dia tanya, boleh ke pakai username? Boleh ke kena ban sebab saya terjumpa username Taobao di Alipay apps?
Boleh, tak ada masalah. Selagi mana dia berjaya login, it's okay. Kalau dia berjaya login, it's okay, tuan. Ha, kalau tak berjaya login, guna nombor phone. Ha, itu sahaja. Anda kena try test, kena try and error. Ha, kalau berjaya, boleh, go on. Kalau tak boleh, guna kaedah letak username kita, nombor Alipay. Nombor akaun Alipay kita adalah 60-. Nombor telefon tu adalah nombor akaun Alipay sebenarnya. Ha, cuma still boleh login Taobao. Yang paling penting, boleh login Taobao. Dan paling penting lagi, boleh login 1688. Ha, untuk 1688, anda tak ada daftar. Anda hanya login guna akaun Taobao sahaja. Itu yang saya nak jelaskan kepada anda. Okey. Tuan Syarwani, ada nak tanya soalan? Nak login Taobao macam mana? I tak nampak. Okey, I show to you eh, nak login Taobao. Right. Okey, saya tunjuk lagi sekali cara nak login Taobao. Saya guna phone je. Saya tunjuk cara guna phone. Right. Okay. Okay, seperti mana yang anda nampak eh? Saya pergi dekat Google Chrome. Tengok dulu apa yang saya buat. Tengok, jangan follow. Kalau follow mesti anda tertinggal. Tengok je dulu. Pertamanya saya pergi dekat Google Chrome. Kalau nak ambil gambar, ambil gambar. Ah, peluang datang sekali je. Okay, sebab dalam video rakaman semalam dia 3-4 kali saya tunjuk cara. Tapi ialah orang siapa nak tengok video rakaman. Okay. Right. So, tengok dekat sini. Ada Google Chrome. Kalau nampak Google Chrome, tekan Google Chrome. Pergi dekat bahagian atas. Atas sekali tu ada tempat letak link kan? So, letak link. world.taobao.com. Alright. world.taobao.com. So, dia akan keluar macam ni guys. So, dia akan keluar macam ini tuan-tuan. Kalau anda, saya nak tanya dulu, Tuan Syarwani pakai Android ke pakai iPhone? Pakai Android ke pakai iPhone? Tuan Syarwani. Pakai Android. Untuk Android, anda kena perhatikan di sebelah atas kanan. Lupa dah kanan kat mana? Saya tunjuk. Ini kanan. Anda kena perhatikan di sebelah kanan sekali, di sebelah sini, ada 3 titik. Kalau tak ada 3 titik, dia ada anak panah kecil macam tu. Okey. Saya ulang lagi sekali. Dia mesti ada 3 titik. Kalau tak ada 3 titik, dia ada anak panah kecil. Alright? Dia mesti, saya ulang lagi sekali. Dia mesti ada 3 titik. Kalau tak ada 3 titik, dia mesti ada anak panah kecil. So, cuba tekan 3 titik tersebut. Contoh, saya pakai iPhone. iPhone, beza dia, dia ada dekat bawah 3 titik dia. Beza dia macam tu. Android ada dekat atas kanan. iPhone dia ada dekat bawah kanan. Beza dia. Beza dia. Saya takut Tuan Syarwani keliru. Jadi saya bagi tahu sekali lagi. Jelas tak? Saya bagi tahu. Jelas tak? Tuan Syarwani, Android ada dekat atas kanan 3 titik. Kalau tak ada 3 titik, ada anak panah. Tapi iPhone ada dekat bawah. Ada dekat bawah. Jadi saya nak tunjuk apa pentingnya 3 titik ni. Contoh, bila saya tekan 3 titik, dia akan keluar satu menu. Tuan kena scroll ke bawah, biar sampai jumpa perkataan ini, tuan. Biar sampai jumpa perkataan ini. Tengok betul-betul. Perkataan apa tu, coach? Perkataan ini. Tengok betul-betul. Perkataan, nama dia desktop site. Perkataan, nama dia apa? Desktop site. Okey, catat, tulis dalam buku tu. Kena cari desktop site. Kena cari desktop site. Okey, tekan. Bila anda tekan desktop site, dia akan tukar paparan sama macam laptop. Jadi ini akan membantu anda pada hari Sabtu, hari Ahad, hari Isnin, hari Selasa, hari Rabu. Okey, sebab kami akan tunjuk paparan laptop, bukan paparan telefon. Jadi anda kena ubah paparan Google Chrome anda, website Taobao anda ikut paparan sama macam laptop, bukan paparan mobile. Okey ke tak Tuan Syarwani? Faham tak fungsi desktop site Taobao? Faham? Kalau faham, komen faham.
Alright, faham tak fungsi desktop site tu apa? Okay, faham, bagus. So, kita nak ubah dia sama. Sama macam laptop. Okay, tapi apa Tuan Syawani? Tapi apa? Ah, tapi apa? Nah, kalau tak ada apa nak sebut, saya nak lanjutkan. Screen air lain. Okay, boleh tak screenshot, screenshot dan bagi dekat WhatsApp group saya nak tengok. Apa screen yang tuan dapat? Tolong screenshot. Okay. Soalan saya yang pertama. Tuan guna Google Chrome atau tidak? Are you sure that Google Chrome? Ini adalah apps Taobao, bukan Google Chrome. Ini adalah apps Taobao, bukan Google Chrome. Boleh faham setakat ni? Dan apps Taobao buat Tuan Syarwani belum login lagi. Nampak ada butang orange. Nampak? Tuan Syawani, memang skrin kita berbeza. Saya buka guna Google Chrome, tapi Tuan buka guna apps. Alright? Saya nak Tuan cuba daftar dulu akaun Taobao. Saya nak tanya satu soalan. Tuan dah daftar ke belum? Saya tahu Tuan belum daftar lagi ni. Ke dah daftar dekat website? Dah daftar. Dah daftar. Daftar kat mana? Soalan saya, daftar kat mana? Daftar dekat Alipay ke? Daftar dekat apps Taobao ke? Daftar dekat mana? Kalau daftar, masih lagi ada icon orange. Ini betul. Cuma saya nak ajar login terus. Tapi kalau sudah, apa nama ni, dah daftar, it's okay. Masukkan sahaja username dan password dekat sini. Ah, masuk sahaja username dan password dekat sini. Kalau dah daftar. Ada tak username dan password? Soalan saya, ada. Okey, cuba try. Masuklah username dan password, tekan butang orange tu. Try masuk. Sana nak key in sana nak key in. Apa maksud sana nak key in? Okay, I will key in. Alright, ah, cuba try. Kita nak tengok dulu. What happened? Bila dah masukkan username password, saya nak tengok apa yang berlaku. Nanti share gambar. Okay. Jana Tuan Syarwani. Are you there? What happened? I will help you. Don't worry. But I need your cooperation lah. Okay. That's okay. That's okay. Take your time. Kalau confused, bagi tahu. Alright, yang lain macam mana? Ada apa-apa soalan tak? So far dah settle dah bahagian forgot password tu. So kalau anda ada kerja lain, boleh sambung kerja lain lah. Saya nak bantu Tuan Syarwani dulu. So itu sahaja daripada saya, gang. Gang-gang semua, insyaAllah kita jumpa esok untuk sesi seterusnya. Alright. So, kalau ada soalan boleh tanya soalan lagi. Tak ada masalah, saya ada kat sini. So, yang mana ada isu macam apa nama ni, Tuan Syarwani, so boleh tunggu lah, tak ada masalah. Okay, so saya sekarang tengah settlekan dengan Tuan Syarwani dulu. Lepas tu yang lain boleh apa nama ni,
boleh study semulalah segala persiapan sebelum ke kelas besok, okey? Thank you semua. Boleh saya tahu, Syarwan ni perempuan ke lelaki? Saya nampak kakak dekat situ. Ayo. Tak ingatkan panggilan suruh panggil tuan sebelum ni. Saya panggil puan. Betul lah saya panggil puan. What happened? Okay, video rekaman saya akan stop sampai sini. Stop live stream. Alright, so insyaAllah cuba study balik bagaimana saya ajar cara untuk forgot password ataupun cara nak ubah password melalui dua apps yang berbeza. Alright, so just replay balik video ni guys. InsyaAllah you can have something.